Salam sejahtera buat murid-murid di luar sana. Menerusi slot iTTV pada kali ini, saya Cikgu Said Fauzi bin Said Mustafa ingin membentangkan satu lagi teknik pembelajaran khas untuk murid-murid tingkatan 1 bagi subjek Bahasa Malaysia. Jadi murid-murid, apa agaknya perbincangan kita pada kali ini? Cikgu ingin menerangkan tentang sesuatu yang memang penting dalam kertas 1 anda. Jadi apa kata tumpukan perhatian anda? Bahasa Melayu, Tatabahasa, Imbuhan. Jadi murid-murid, slot kali ini akan membawakan anda satu pembelajaran tatabahasa. Ingat, soalan 1 hingga 27 banyak menyentuh tentang soalan tatabahasa berkaitan dengan imbuhan. Jadi apa kata kita pergi kepada pengenalan konsep tatabahasa jenis imbuhan ini? Imbuhan ialah morfem, satuan terkecil dalam bahasa yang mempunyai maksud tertentu. Terikat yang digunakan dalam kata dasar untuk membentuk awalan, akhiran, apitan dan sisipan. Jadi murid-murid, anda perlu tahu bahawa imbuhan ini terdapat 4 jenis, iaitu awalan di awal perkataan, akhiran di akhir perkataan, apitan di antara kedua-dua ayat ataupun di pertengahan ayat ataupun mungkin sisipan. Jadi untuk mengetahui perkataan-perkataan ini, apa kata anda teruskan fokus anda. Awalan. Awalan ialah imbuhan yang ditambahkan pada bahagian awal kata dasar. Contoh, terambil. Yang kedua, kekasih. Yang ketiga, pendiam. Jadi murid-murid, seperti yang anda sedia maklum, perkataan awalan imbuhan itu digambarkan sebagai perkataan ter, ke, pen, dan ini digambarkan dalam contoh ayat yang telah diberikan sebentar tadi. Jadi apa kata kita beralih pula kepada imbuhan yang seterusnya. Imbuhan akhiran. Akhiran ialah imbuhan yang ditambahkan pada bahagian akhir kata dasar. Contoh yang pertama, tahunan. Yang kedua, tulisan. Yang ketiga, ribuan. Jadi murid-murid, memang jelas kata imbuhan akhir ini digambarkan sebagai perkataan an. Ini digambarkan dalam perkataan-perkataan tahunan, tulisan dan ribuan. Pastikan anda meletakkan imbuhan akhir di akhiran kata dasar. Seterusnya. Yang ketiga pula ialah apitan. Apitan ialah imbuhan yang ditambahkan pada bahagian akhir dan depan kata dasar. Contoh yang pertama, kementerian. Yang kedua, kediaman. Yang ketiga, persediaan. Jadi murid-murid, perbezaan antara awalan dan akhiran jika kita gabungkan dinamakan sebagai apitan. Apitan bermakna kita menambah perkataan imbuhan pada awal dan juga akhir ayat kata dasar. Jadi apa kata kita lihat sama-sama perkataan kementerian itu, kediaman itu dan juga persediaan. Ini yang digambarkan sebagai imbuhan apitan. Seterusnya. Imbuhan yang seterusnya ialah sisipan. Sisipan ialah imbuhan yang diselitkan di antara atau di tengah kata dasar. Contoh, yang pertama, telapak. Yang kedua, kemuning. Jadi murid-murid, sisipan pula sangat berbeza berbanding dengan imbuhan awalan, akhiran dan juga apitan. Dan di sini sisipan, anda boleh gabungkan perkataan itu di antara ataupun di tengah kata dasar. Contoh perkataan tapak, kita tambah perkataan la di tengah-tengah menjadi telapak. Sementara perkataan kuning pula, kita tambah imbuhan sisipan menjadi kemuning. Seterusnya. Imbuhan boleh membentuk kata nama, kata kerja dan juga kata kerja pasif. Jadi murid-murid, anda perlu sentiasa gabungkan setiap jenis tatabahasa. Penggunaan kata-kata nama, kata kerja pasif biasanya akan dilibatkan dengan imbuhan. Jadi apa kata kita teruskan dengan contoh imbuhan. Imbuhan awalan per, pelajar, pen untuk perkataan penyakit, ke untuk perkataan ketua, ber untuk perkataan berjanji, men untuk perkataan mendarat, sementara ter menjadi terpijak dan di dijadikan untuk ayat dijahit. Jadi murid-murid, memang jelas penggunaan imbuhan awalan digabungkan menerusi perkataan seperti per, men,
ke, ber, men, ter dan juga di. Apa kata kita teruskan dengan pembelajaran seterusnya? Contoh ayat awalan. Yang pertama, ayah sering menurut kehendak abang. Yang kedua, saya duduk di barisan kedua. Yang ketiga, ketua kampung di tempat saya sudah meninggal. Jadi murid-murid, ayat ataupun contoh imbuhan awalan ini memang tepat digunakan apabila kita menggunakan pada awal kata dasar. Dan ingat, penggunaan perkataan ini berdasarkan kepada kata dasar mestilah tepat mengikut sumber rujukan buku kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Seterusnya, imbuhan akhiran an yang menjadikan ayat rambutan. An juga menjadikan ayat sumpitan, ita bagi perkataan bidwanita, sementara wati untuk perkataan seniwati. Jadi bagi akhiran pula, anda perlu letakkan pada akhir kata dasar. Jadi apa kata kita lihat contoh ayat bagi perkataan imbuhan akhiran. Contoh ayat akhiran, yang pertama, berapa harga seikat rambutan itu? Yang kedua, pukulan pemain itu sangat padu. Yang ketiga, harimau itu dimasukkan ke dalam kurungan. Jadi murid-murid, perkataan pukulan kurungan ini memerlukan imbuhan an di akhir ayat kata dasar. Dan pastikan anda menggunakan imbuhan tepat pada perkataan yang sesuai. Seterusnya, imbuhan apitat ke an untuk perkataan kementerian, ke an untuk ayat keindahan, per-an untuk kata perindustrian, sementara pen-an untuk ayat pembunuhan. Kata ber-an untuk perkataan bergayutan, men-kan untuk mendirikan dan diper-kan untuk dipergunakan. Jadi imbuhan apitan diingatkan sekali lagi di awal dan juga akhir kata dasar. Gunakan perkataan menggunakan imbuhan yang tepat. Seterusnya, contoh ayat apitan. Yang pertama, suara Cikgu Harlina sangat perlahan sehingga tidak kedengaran. Yang kedua, Elin memperkenalkan adiknya kepada kami. Yang ketiga, air mata membasahi pipinya. Jadi murid-murid diingatkan sekali lagi, perkataan kedengaran, kata dasarnya ialah dengar. Kita gabungkan ayat apitan iaitu ke dan an menjadikan ayat itu kedengaran. Sementara memperkenalkan, perkataan kenal itu kita gabungkan memper dan juga kan digambarkan untuk ayat yang kedua. Sementara ayat yang ketiga ialah membasahi. Perkataan imbuhan mem dan ai digunakan untuk menggambarkan imbuhan apitan. Seterusnya, imbuhan sisipan yang pertama, el, telunjuk. Yang kedua, er untuk seruling, em untuk kemuncup. Jadi di sini murid-murid, imbuhan sisipan digunakan apabila anda guna perkataan telunjuk menjadi telunjuk. Seruling itu digambarkan sebagai satu ayat yang menggunakan imbuhan er, sementara kemuncup daripada perkataan kuncup menjadi kemuncup. Seterusnya, contoh ayat sisipan yang pertama, telapak tangan saya basah terkena air tadi. Yang kedua, pokok kemuncup di belakang rumah saya tumbuh meliar. Jadi murid-murid, memang digambarkan ayat sisipan digambarkan apabila anda menyelit perkataan itu di antara ataupun di tengah sesuatu ayat ataupun kata dasar. Gunakan ayat yang tepat. Jika mendapat kekeliruan, gunakan kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Seterusnya, apa kata anda fokus tentang latihan yang akan diberikan oleh cikgu. Latihan yang pertama, pendekatan yang baru dan terkini perlu digunakan ketika tempat kosong mata pelajaran sains untuk menarik perhatian pelajar. A. Mengajar, B. Melatih, C. Belajar dan D. Terlatih. Jadi murid-murid, untuk mendapatkan jawapan yang paling tepat, anda perlu gunakan imbuhan yang paling tepat. Jadi apa perkataan yang paling sesuai untuk imbuhan sama ada mengajar, melatih, belajar atau terlatih? Jadi jawapan yang paling tepat untuk soalan ini ialah
Pendekatan yang baru dan terkini perlu digunakan ketika mengajar mata pelajaran sains untuk menarik perhatian pelajar. Jadi, guru sebagai seorang pengajar kepada pelajar, anda perlu gunakan perkataan ataupun kata kerja mengajar. Jadi, imbuhan yang paling tepat ialah meng. Di situ akan memberikan anda satu markah yang tepat. Jadi, apa kata kita beralih kepada soalan yang berikutnya? Soalan kedua, Zainal, tempat kosong pelajarannya dalam bidang undang-undang. A. Melanjutkan, B. Sambung, C. Sudah dan D. Melaporkan. Jadi apabila kita ingin meneruskan pembelajaran kita, apa imbuhan yang paling sesuai dan apa pula perkataan yang paling sesuai? Jawapan yang paling tepat ialah Zainal melanjutkan pelajarannya dalam bidang undang-undang. Untuk pengetahuan murid-murid, melanjutkan bermaksud meneruskan. Jadi jika mempunyai sebarang masalah, rujuk Kamus Dewan sebagai sumber rujukan anda. Seterusnya. Yang ketiga, pihak hospital telah menerima tempat kosong berjumlah ringgit Malaysia 1 juta melalui rancangan kutipan derma yang diadakan baru-baru ini. A. Sumbangan, B. Hadiah, C. Penyumbangan atau D. Tersumbang. Jadi murid-murid, pilihan jawapan perlu diingatkan sama ada anda ingin menggunakan imbuhan akhir, imbuhan awalan, imbuhan sisipan ataupun apitan. Jadi jawapan yang paling tepat ialah pihak hospital telah menerima sumbangan berjumlah ringgit Malaysia 1 juta melalui rancangan kutipan derma yang diadakan baru-baru ini. Jadi memang tepat, perkataan yang paling sesuai ialah imbuhan akhiran dan di sini menggambarkan ayat yang tepat digunakan. Jadi apa kata kita beralih kepada soalan yang keempat. Tempat kosong antara bapa dan anak itu amat menghiburkan kerana mereka telah terpisah selama 25 tahun. A. Pertanyaan, B. Penemuan, C. Pertemuan dan D. Pergaduhan. Jadi murid-murid, apa agaknya istilah yang paling tepat digunakan jika seseorang bertemu setelah lama tidak berjumpa? Jadi jawapan yang paling tepat ialah pertemuan antara bapa dan anak itu amat menghiburkan kerana mereka telah terpisah selama 25 tahun. Jadi jawapan yang paling tepat ialah pertemuan. Pastikan anda dapat membezakan perkataan penemuan dan pertemuan. Penemuan lebih kepada penemuan unsur-unsur arkeologi seperti petroleum dan sebagainya. Bahan-bahan cari gali ini pastinya akan memberikan anda markah yang tepat jika anda merujuk Kamus Dewan Bahasa untuk melihat maksud perkataan tersebut. Seterusnya. Soalan yang kelima, M. Nasir merupakan penyanyi yang tempat kosong di Malaysia dan Indonesia. A. Terkenal, B. Terpandai, C. Tersedap dan D. Terkilan. Jadi untuk seseorang yang sangat dikatakan dikenali ataupun popular di segenap tempat, apa agaknya perkataan yang paling tepat? Untuk memahami perkataan itu, rujuk Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi jawapan yang paling tepat untuk soalan ini ialah M. Nasir merupakan penyanyi yang terkenal di Malaysia dan Indonesia. Jadi memang tepat perkataan terkenal itu bermaksud popular, bermaksud sangat dikenali di setiap tempat. Jadi gunakan perkataan yang paling tepat untuk menggambarkan jawapan anda. Soalan yang keenam pula. Orang tua itu kelihatan terkial-kial, tempat kosong becanya. A. Kayuh, B. Kayuhan, C. Mengayuh dan D. Terkayuh. Jadi murid-murid, apa imbuhan yang paling tepat apabila kita sedang melakukan perbuatan? Jadi jawapan yang paling tepat untuk soalan ini ialah orang tua itu kelihatan terkial-kial mengayuh becanya. Jadi murid-murid, memang tepat perkataan me di situ dan digabungkan dengan perkataan kayuh menjadikan perkataan mengayuh. Dan ini akan memberikan anda markah yang tepat kerana imbuhan yang tepat digunakan. Seterusnya. Adik menangis teresak-esak setelah tempat kosong ayah. A. Dimarahi, B. Dipujuk, C. Dipanggil atau D. Dilihat. Jadi murid-murid, pilihan jawapan yang diberikan, anda perlu memahami konsep logik dan juga relevan. Jadi apa perbuatan yang dilakukan oleh ayah sehingga menyebabkan adik menangis? Jadi di sini, apa kata kita lihat jawapan yang paling tepat. Adik menangis teresak-esak setelah dimarahi ayah.
Jadi murid-murid memang tepat penggunaan perkataan marah itu paling sesuai bila menjadikan seseorang itu boleh menangis. Dan apa kata kita beralih kepada soalan yang terakhir? Rakyat zaman dahulu mengalami tempat kosong semasa zaman penjajah. A. Penderitaan, B. Kemuskilan, C. Kepenatan dan D. Kerungsingan. Jadi murid-murid, apabila kita melihat sesi ataupun slot jawapan yang diberikan, kita dapati bahawa ada perkataan-perkataan yang berbeza. Jika anda mempunyai sebarang masalah untuk mengetahui definisi sesetengah ayat, pastikan anda rujuk kamus Dewan Bahasa kerana kamus merupakan salah satu sumber rujukan yang paling tepat jika kita memahami ataupun kurang memahami sesuatu perkataan. Jadi jawapan yang paling tepat ialah rakyat zaman dahulu mengalami penderitaan semasa zaman penjajah. Jadi penderitaan merupakan salah satu masalah yang memang merupakan masalah yang serius pada zaman dahulu kala. Jadi memang tepat anda perlu gunakan bahasa imbuhan yang paling tepat bagi setiap perkataan. Maka dengan ini murid-murid, lengkaplah sudah pembelajaran kita bagi slot tata bahasa jenis imbuhan pada kali ini. Cikgu berharap anda semua dapat menggunakan setiap strategi yang digunakan dan dapat menjawab soalan tata bahasa dengan baik. Semoga maju jaya.